Hello, saya Lia daripada Net Forward Education. Okay, so hari ni kita akan bersama-sama membuat latihan objektif 3.2 iaitu mengenai table design. So hari ni kita tengok soalan dia. Okay, yang pertama soalan minta kita buat format alternating row with different fill color. Okay, kita buka workbook Excel 3-2 ni. Okay. Bahagian table design, kita tekan quick start. Okey, lepas tu pilihlah kita punya table. So, contoh saya ambil yang ini. Okey. Ni soalan 1. Okey, dah siap. Yang nombor 2, configure the table start option to emphasize the first column of the table. Okey. Dia minta kita emphasize first column. So, dekat ribbon ni juga ada first column kan? Okay, kita tick kat sini. Okay, nampak? Bahagian first column ni dah jadi warna orange. Okay. Next, soalan yang ketiga adalah move the July column so that it is between June and August. Okay. Kalau kat sini kita tengok Januari, Februari, Julai. So, yang Julai ni kita nak ubah dia antara Jun dan Ogos. So, cara dia tekan dekat keyboard Ctrl Shift Arrow down. Okay, Ctrl Shift Arrow down. Lepas tu kita nak alih ni, cursor pun main peranan tau. Okay, so pastikan cursor dalam bentuk macam ni, atas, bawah, kiri, kanan ni. Okay, kita nak alih. Dan satu tips kat sini, cara nak alih bukanlah di bawah, bukanlah di atas, mestilah sebaris. Okey, sebaris. Okey, so antara Jun dan Ogos. Okey, next, soalan seterusnya, move Linda, Max and Nancy rows at one time so that they are between K and Olivia. Okey, Linda, Max, Nancy ni. Okey, kita nak alih antara K dan Olivia. So, sama juga, mestilah ada arrow atas, bawah, kiri, kanan. Alih dia sebaris. Okey, antara K dan Olivia. Okey, so dah siap untuk yang ini. Next, dia cakap insert a table row for salesperson name Raina between Quentin and Steve. Okey, Quentin and Steve. Okey, kita insert row, tekan home. Okay, dekat home tab, ambil insert. Macam tu. So, name Raina. Okay. Next, insert a column name December between November and year column. Okay. Bahagian column, kita insert. So, kita tekan dekat N. Sama juga, tekan insert. Okay. Macam mana dia tahu December? Sebab Excel ni dia dah tahu yang bahagian atas ni adalah bulan. So, dia akan automatically letak December kat sini. Okay. Soalan next. Saya kecilkan sikit. Okay. Soalan seterusnya adalah add a total row to the table. Okay. Dalam sini, dalam bentuk format table, okay, kita pergi kat table design, kita ambil total row. Okay, sebab soalan minta kita add a total row to the table. Okay, change the total row name from total to average. So, kita tukar average. Okay. Next, modify the cell in the average row to calculate the average sale for each month for the year. Okay, kat sini kita ambil average. Okay, kita tolak ke sini untuk dapat semuanya. Okay, alright. Next, delete the year column from the table. Okay, column year ni kita delete. Okay, dah siap.
Save the Excel workbook. Itu sahaja untuk exercise 3-2. Okey, terima kasih.